Ahmad, baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansyur alayna min qada'ina rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Okey, terima kasih Ahmad. Okey, Umi dah record. Okey, untuk hari ini Cikgu Firdaus tak dapat bersama-sama kita, tapi tak apalah, kita cuma nak buat perbincangan soalan tajuk struktur atom. Okey, dah lama kita share yang ni. So yang pertama sekali ni, harap semua sekali dah boleh lengkapkan modul. Kalau ada mana-mana muka surat modul yang bermasalah, okey, boleh PM Umi. Even 4B1 pun kalau ada latihan yang amali tu, kalau rasa nak buat, okey, kalau ada masalah boleh tanya Umi. Okey, boleh tanya dalam group, boleh nak PM pun tak ada masalah. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, hari ini kita akan bincang tajuk, latihan tajuk struktur atom. Dan tadi Umi dah post dah latihan tajuk formula dan persamaan kimia. So, untuk formula dan persamaan kimia tu kita akan bincang minggu depan, hari Ahad. So, macam sama juga lah, Umi akan minta yang dah present hari ni dah kira selamat. Seorang lain pula akan present untuk tajuk formula dan persamaan kimia. Okey, untuk hari Selasa ni, kita akan pecah pada dua grup lah. 4MB1, Cikgu Firdaus akan bagi link untuk ajar tajuk jadual berkala. Okay, sebab 4MB2 dia dah belajar dah sikit jadual berkala. Dan 4MB2 Umi dengan Cikgu Nurin akan masuk untuk ajar sambung tajuk jadual berkala. Ya, yeah, untuk hari Selasa ni. Jelas kan tu? Boleh ya? Okay. Boleh. Okay, so kalau tak ada apa-apa, so kita mulakan hari ni grup kita, perbincangan kita mula dengan wakil dari 4MB1 dulu. Okay, 4MB1 nombor 1, siapa dah, kami tak ingat dah, sekejap nak tengok on group. Saya Umi. Saya Umi, Batrisha. Okay, saya Umi. Okay. So, Umi serahkan pada Batrisha. Batrisha boleh, Batrisha sambung ambil. Umi, yes, kan Dr. Fizan nak baca soalan, lepas tu baca jawapan ke? Kan Batrisha nak present jawapan Batrisha pun tak apa. Kalau nak baca soalan pun tak apa. Dr. Fizan, baca. Okay, tak apa. So, nanti kita improve dari semasa ke semasa. Untuk kali ni, Batrisha nak baca jawapan pun tak apa. Nanti tengok. So lepas ni anak-anak boleh pelbagaikan, okay. Kalau nak present pun tak apa, ambil slide ya, present slide, apa ni, share screen dengan kawan-kawan, okay, boleh, tak ada masalah. Kalau macam hari ni nak tunjuk, nak bacakan jawapan pun boleh. Okay, Batrisha jom. Kalau yang lain ready ya, ready dengan soalan, kalau ada masalah bertanya. Baca ke yang jadual satu menunjukkan tu, Umi? Okay, ke Batrisha nak suruh Umi tunjuk soalan? Boleh kak. Sebab takut sahabat-sahabat lost nanti, dia tak tahu kat mana sekejap eh. Okey, ni soalan kita. Okey, ni soalan kita. Okey, boleh Batrisha? Sekejap, nombor satu. Alright. Batrisha, boleh sambung? Satu A, satu Roman. Nyatakan istilah bagi jumlah bilangan proton dan neutron dalam satu atom. Nombor nukleon. Jawapan dia nombor nukleon. Nombor nukleon. Okey, teruskan. Boleh ya, betul lah jawapan tu? Ke ada jawapan lain? Tak ada. Okey, kita sambung. Teruskan Batrisha. Dua Roman. Namakan dua zarah subatom yang terdapat dalam nukleus suatu atom. Proton dan neutron. Alright. Elektron ada kat mana Batrisha? Elektron ada kat mana? Soalan dua Roman ke? Bukan-bukan. Soalan dua Roman tu kata zarah seatom yang ada dalam nukleus ialah proton dan neutron. Okay, jawapan tu betul. Soalan Umi, elektron ada kat mana? Uh,
Kalau proton dan neutron berada dalam nukleus sesuatu atom, elektron duduk dekat? Dekat luar tu, dekat dia punya... Apa orang panggil tu? Dia punya petala. Betul. Okey, elektron berada dalam petala. Okey, teruskan. Saya nak lukis ni macam mana ni? Awal nukleus kat tengah. Lepas tu dekat petala pertama ada 2 elektron. Dekat petala kedua ada 8 elektron. Petala ketiga ada 1 elektron. Okey, so dengan susunan elektron 2, 8, 1. Okey. Teruskan. B. Atom Y ialah isotop bagi atom X. Nyatakan bilangan proton dalam atom Y. 17. Okey, teruskan. Dua Roman, atom X dan atom Y menunjukkan sifat kimia yang sama. Nyatakan satu sebab. Kerana atom Y merupakan isotop atom X. Okey. Jawapan B2 kurang tepat. Okey, atom X dan atom Y mempunyai sifat kimia yang sama. Nyatakan satu sebab. Patricia kata kerana mereka adalah isotop kan? Atom Y ialah isotop kepada atom X. Okey, jawapan tu kurang tepat. Ada orang lain nak jawab? Cikgu saya. Saya. Okey, silakan saya. Mempunyai bilangan elektron valence yang sama. Ya, yeah, betul. Iaitu? Tengoklah susunan elektron dia. Dia kan nombor proton dia 17. Jadi susunan elektron dia 287. Betul tak? Sebab susunan elektron dia berapa tadi? X tadi kan 17 kan? Jadi dia proton dia 17. Jadi susunan elektron dia 2.8.7. Tapi jawapan dia dah betul dah. Kerana mempunyai bilangan elektron valence yang sama. Itu perkataan yang nak cari. Yang sama. Okey, Patricia. Boleh Patricia? Boleh. Okey, dia punya clue dia. Okey, anak-anak lain pun clue dia ialah bila sifat kimia, explanation dia mesti bilangan elektron valence. Sebab bilangan elektron valence yang sama, sifat kimia dia sama. Okey, boleh ya? Okey, saya tadi siapa saya tadi? Anuah. Okey, teruskan. Okey, tahniah. Bagus. Okey, soalan C1. C1. Unsur X mempunyai takat didih negatif 34 darjah Celsius. Ramakan keadaan fizikal bagi unsur X pada suhu bilik. Gas. Okey. Teruskan. Berdasarkan teori kinetik jirim, huraikan susunan dan pergerakan zarah bagi unsur X pada suhu bilik. Susunan zarah berjauhan antara satu sama lain. Pergerakan zarah bebas bergerak secara rawak dan melanggar antara satu sama lain. Okey, betul lah. Dia mesti ada berjauhan antara satu sama lain dan apabila dalam keadaan gas, pergerakan zarah dia adalah secara rawak. Okey. Bagus. Tahniah Patricia. Okey, kita pergi pada yang 4MB, wakil 4MB, 4MB2 pula. Okey, 4MB2 siapa? Adam ke 4MB2? Adam. Okey, Adam. Adam nak baca mana, Adam? Baca je sebab duduk dang kot. Okey. So, Umi kena tunjuk baliklah soalan tadi. Tidak. Okey, Adam. Okey, boleh mula, Adam. Ini. Adam boleh baca jawapan Adam. Jawapan dia nombor nukleon. Nombor nukleon. Okey, so untuk jawab soalan ni, okey, dia boleh terbalik. Okey, ada soalan dia tanya, nyatakan makna bagi nombor nukleon. Tapi kita buka bolehlah jawapan dia atas ni lah. Tapi dalam soalan ni dia kabur dulu, dia kabur apakah benda dia. Okey, dia terang kat kita, dia tanya makna. So yang ni untuk jawab soalan ni anak-anak kena ingat apakah maksud nombor nukleon. So nombor nukleon ialah jumlah bilangan proton dan bilangan neutron dalam sesuatu atom. Okey, bagus Adam, teruskan.
Dalam? Nombor dua, proton dan neutron. Alright, proton dan neutron. Okay, so yang ni? Yang tu, petala pertama satu. Petala pertama ada satu elektron je, Dalam? Dua. Dua. Okay, petala pertama maksimum dua elektron. Okay, petala kedua? Ada lapan. Alright. Yang ketiga ada satu. Okay, 281. Ada nukleus tak, Dam? Tak ada. Tak ada nukleus? Tak payah lukis nukleus? Tak ada. Okay, so, okay tak apa. Nanti Adam ingat ni. Ni akan lukis gambar ni, Adam tengok betul tak maksud Adam tadi. Okay, teruskan Adam. B, 17. Alright, bagus Adam. Teruskan. B Roman 2 kerana dia mempunyai bilangan elektron valence yang sama. Okay, ni memang jawapan Adam dari tadi ya? Doa tadi buat lain. Adam buat apa tadi? Kerana atom Y itu sama dengan atom X bilangan. Bilangan apa yang sama? Isotop. Bilangan isotop. Bilangan isotop salah. Maksud jawapan Adam macam Patricia lah. Bilangan proton ni sama kan? Sebab isotop nombor bilangan proton ni sama. Okay. So boleh ya? Untuk jawab soalan ni mesti sebut pasal bilangan elektron valence. Okay. Teruskan Adam. C1. C1 gas. Alright. Berdasarkan teori kinetik jirim, huraikan susunan dan pergerakan zarah bagi unsur X pada suhu bilik. Susunan zarah berjauhan antara satu sama lain. Okey. Pergerakan zarah bergerak secara rawak dan berlanggar antara satu sama lain. Okey, kalau yang ni Adam, untuk susunan zarah dalam gas, kalau Umi tanya susunan zarah dalam pepejal, macam mana jawapan dia? Yang akan jawab ni berjauhan antara satu sama lain adalah susunan zarah dalam gas. Kalau Umi tanya susunan zarah dalam pepejal, jawapan dia apa? Susunan saya rapat-rapat dan menggetar. Okey, kena guna istilah yang betul. Bukan rapat-rapat, padat dan teratur. Okey, semua orang bersama. Kena guna istilah yang betul. Jangan tulis rapat. Jawapan dia padat dan teratur. Okey, tapi kalau dalam cecair, padat tetapi tidak teratur. Boleh dah? Ulang dah? Kalau pejah, rapat dan teratur. Kalau cecair, rapat tapi tidak teratur. Okey, bagus. Okey, boleh dah. Terima kasih dah. Okey, so habis soalan nombor satu. Seorang lain, soalan nombor satu ada apa nak tanya ke? Dia nampak tak gambaran tadi? Yang gambaran pasal struktur atom tadi. Sorry, Umi tak ready dengan benda yang nak conteng. Kejap. Okay. Okay, ada apa-apa nak tanya ke soalan tadi? Yang soalan nombor satu tadi? Ada yang tak faham tajuk mana-mana, nombor apa-apa? Anak-anak? Banyak je? Tak ada. Okay, Umi nak lukis gambar rajah susunan elektron. Okay. So, pertama sekali kita kena tahu bahawa Q ni, okay, nombor proton dia ialah 11. Jadi bila nombor proton dia 11, susunan elektron dia 2.8.1. Jadi bila ni tulis susunan elektron. Okey, kata kerja dia tulis susunan elektron. Okey, yang ni dia suruh lukis susunan elektron. Okey, bila nak lukis susunan elektron, pertama sekali mesti ada nukleus. Dah, kena ingat dah, kena ada nukleus. So nukleus dia buat Q, okey, nukleus dan lorik. Kita nak bagi tahu ni nukleus Q. Lepas tu yang lain macam betul lah. Patricia betul, Adam pun betul. Okay, buat petala pertama. Oh, saya ingat petala ni. Ada 2 elektron. Okay, petala kedua. Ada 8 elektron. Okay, yang elektron ni ada 2 cara. Kalau tak nak guna tu, anak-anak boleh guna bulat macam ni. Okay, kalau bulat, bulat semualah.
Kalau pangkah tu pangkah semua. Okey, petala ketiga ada satu elektron. Okey, ini adalah lukis susunan elektron. Kalau yang ni tulis susunan elektron. Okey, mungkin nak tanya soalan C1 tu semua orang tahu ke? Kenapa macam mana dapat jawapan dia gas? C1. Semua orang boleh tahu ke? Ahmad, Ahmad boleh tahu ke? Ahmad boleh terang tak Umi? Kenapa dapat C1? Tak, saya tak tahu. Ha? Saya tak tahu. Siapa tu? Saya tu? Ahmad. Ahmad. Ha, dah tengok kena Umi sebut nama baru baru tanya. Okey, orang lain? Orang lain boleh tahu tak? Tak, tak tahu. Ha, okey. Ha, lain kali tanya. Okey, cara dia. Umi agak dah ni ramai tak tahu kat sini. Okey, so tengok sini. Kita tengok sekarang. Okey, dia kata soalan dia unsur X mempunyai takat didih. Okey, yang pertama anak-anak kena tahu takat didih. Okey, takat didih ni dia berubah daripada apa ke apa, Ahmad? Takat didih. Keadaan pekerjaan dia berubah daripada apa ke apa? Pekerjaan daripada gas. Takat didih pekerjaan tadi gas. Allah. Astaghfirullahaladzim. Takat didih. Orang lain? Ya. Yang lain takat didih. Cecair. Cecair. Cecair kepada? Gas. Gas. Ha. Kalau takat lebur? Pepejan. Ha, okey, yang ni kena ingatlah, kena tahu lah. Takat lebur, takat didih, takat beku. Okey, sekarang ni dia bagi kita takat didih bahan X itu ialah negatif 34 darjah Celsius. So apa yang anak-anak kena buat? Buat macam skala termometer. Buat satu garisan. Okey, lepas tu buat kosong kat sini. Ha, ni bacaan termometer kita. Maknanya yang kat bawah ni negatif lah. Ha, yang kat atas ni nilai yang positif. Okey, lepas tu kita pun tengok sekarang ni. Okey, suhu bilik normal kita adalah 30 ataupun 27. Kita letaklah 30 kat sini. Okey, ni suhu bilik. Okey, sekarang ni bahan X tadi negatif 34. Pada suhu negatif 34 ni, okey, kita pun buat palang. Okey, dia berubah daripada cecair menjadi gas. Ha, maksudnya kat bawah ni di dalam keadaan cecair. Dekat atas ni jatuhkan jadi gas. Okey, tapi dia tak bagi tahu kita dah. Okey, ni maknanya sekarang suhu bilik kita ni 30 darjah Celsius. Sebab itulah keadaan dia adalah dalam keadaan gas. Okey, gas ni sampai bila-bila ni? Sampai bila-bila? 30, 40, 50 sampai 1000 pun keadaan dia adalah gas. Ha, sebab keadaan kita ada tiga keadaan saja. Kat bawah ni pepejal, dia tak maklum kita berapa takat lebur dia. Okey, kita tak tahu berapa takat lebur dia kat sini. Ha, tapi kita tahu maknanya dia pepejal, dia cecair pada suhu negatif 34, dia dah tukar jadi gas. Sebab ini maklumat yang kita tahu. Ha, jadi selepas pada ni semua dalam keadaan gas. Ha, tapi statement tu dia tanya kita pada suhu bilik. Sebab tu jawapan kita gas. Okey, boleh? Boleh ni? Boleh ikut yang ni? Okey, lepas ni dia akan banyak lah soalan yang berkaitan dengan ni. Ha. So anak-anak buat macam ni buat ni. Ha, tapi dengan syarat kena tahulah takat lebur, takat didih dan takat beku. Kalau takat beku dia tukar daripada apa ke apa? Pepejal. Eh, cecair kepada pepejal. Ha, okey, yang ni kena tahu. Okey, yang ni tahu. Lepas tu buat macam ni buat ni. Kita buat macam skala termometer gitu. Okey, lepas tu satu lagi untuk soalan terakhir tu Umi nak tegur. Okey, cara tulis. Macam tadi kan, istilah dia kena betul. Istilah dia kena rujuk buku teks, guna istilah yang betul. Kalau dia pepejal, padat dan teratur. Kalau dia cecair, padat tetapi tidak teratur. Ha. Sebab murid biasa guna perkataan rapat. Ha, tak boleh, dia kena tengok dalam buku teks. Padat dan teratur. Okey, kalau cecair, padat tetapi tidak teratur. Kalau gas, macam soalan ni, dia berjauhan antara satu sama lain. Kena guna istilah yang betul. Okey, untuk soalan nombor satu, ada lagi nak tanya sebelum kami pergi pada soalan nombor dua? Adakah nak tanya? Okey, okey, kami nak tegur kat sini. Okey, ini soalan kita. Okey, ini soalan kita. Sebenarnya soalan kita untuk silibus awak KSSM Bahasa Melayu di atas ya.
Bahasa Melayu di atas, bahasa Malaysia kat bawah. Soalan dah terbalik dah ni. Patutnya bahasa Melayu di atas, bahasa Inggeris di bawah. Yang tajuk struktur atom tu, Umi dah post soalan yang macam tu. Okey, lepas tu bila kita dapat soalan, kita kena fahamkan betul-betul ni. Apa yang diberi kat kita ialah bilangan proton, bilangan neutron, bilangan elektron. Okey, sebab dalam soalan ni murid kena tahu apabila bilangan proton atom 11, atom Q adalah 11, maksudnya bilangan elektron ni juga 11. Okey, sebab dia atom, dia neutral. Okey, lepas tu bila proton, bilangan proton campur bilangan neutron akan dapat nombor nukleon. Bilangan proton ialah nombor proton. Okey, so tak ada apa nak tanya dah ni. Nombor satu. Nombor satu boleh ya? Boleh nombor satu? Boleh. Okey, so kalau boleh kita sambung soalan nombor dua. So tak lama dua siapa? MP1 dulu. Saya tu siapa? Saya. Sekejap kita tengok. Okey, Nadira. Okey, Nadira nak buat macam mana Nadira? Macam Patricia. Okey. Macam Patricia. Okey, Nadira soalan nombor dua. Yang ni tak apa, ini mukadimah mula-mula, okey. Biasanya sebelum-sebelum ni Umi akan ambil jawapan anak murid. Okey, Umi akan present, Umi akan bagi tahu salah kat mana, betul kat mana. So tahun ni Umi nak ubah biar anak-anak pula bercakap. Sebab kita dah berada di tahun kedua. So ini mungkinlah hari pertama kita buat cara yang ni. Okey, nanti bila seterusnya, okey, anak-anak boleh improve. Anak-anak sendiri yang ambil screen ya. Share screen kat kawan-kawan, share screen kat Umi. Okey. Tak apa, untuk kali ni kita teruskan dulu. Okey, nombor dua. Okey, Nadira. 2A1. Apakah jenis darah bagi air dan natrium klorida? Air molekul, natrium klorida ion. Okey, teruskan. Ajak. Macam mana Nadira tahu air itu molekul? Macam mana Nadira khabar air itu ialah molekul? Sebab biasa dengan molekul air. Sebab? Sebab biasa dengan molekul air. Oh, sebab biasa dengan molekul air. Okey, teruskan. A2. Apakah keadaan fizik bagi zinc pada suhu bilik pepejal? Pepejal. Macam mana Nadira tahu dia pepejal? Okey, tak apa. Okey, teruskan Nadira. Soalan nombor tiga. Nombor tiga tu bukit padat. Bulatan tu bukit padat. Okey, boleh rujuk buku teks ya. Kalau Nadira nak sebut kat kawan-kawan, boleh je tunjuk buku teks ataupun dalam modul kita. Okey, teruskan Nadira. Bahan manakah mempunyai kandungan tenaga yang lebih rendah pada suhu bilik? Air. Air. Okey, kenapa Nadira jawab air? Tak ingat. Okey, tak apa. Okey, teruskan nombor lima. Kenapa mengapa takat lebur natrium klorida paling tinggi? Kerana natrium klorida mempunyai unsur logam. Okey, satu itu je jawapan dia. Okey. Terima kasih Nadira. Okey, bagus ya. Cuba yang bagus. Okey, sebelum tu Umi tengok soalan B ni. Okey, soalan B. Minta maaf banyak-banyak ni masa awal tahun. Okey, Umi share ni masa awal tahun dulu. So Umi ambil soalan-soalan yang lepas. Okey, untuk soalan yang B ni, okey, anak-anak potong. Okey, soalan ni dalam silibus KSSM dah tak ada. Okey, soalan ni dia sebenarnya berkaitan dengan proses resapan. Okey, bila Aminah masak kari kat dapur, suami dia dekat berada dekat luar ni boleh bau. Macam makcik Dema gorengkan masin, kita dekat dom boleh bau. So ini adalah proses resapan. Okey, so dalam silibus anak-anak tak ada. Okey, jadi kalau soalan tanya ni, yang ni boleh potong lah. Tak adalah soalan macam ni, maknanya lepas ni. Tapi tak apalah, untuk yang ni boleh beritahu, ini adalah proses resapan.
Kerana okey, zarah terdiri daripada zarah yang halus dan diskrit. Jadi molekul zarah ni dia boleh bergerak dari kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan berkepekatan rendah. Okey, Nadira, so kita boleh buang soalan B. Anak-anak lain pun boleh buang soalan B ya. Alright, so habis dah. Kita pergi pada wakil 4B2. Siapa 4B2? FK. Saya. Okey, saya. Jom saya. Saya ni siapa saya? Ilham. Okey, Ilham. Jom soalan nombor 2. Ilham nak buat macam mana? Nak suruh macam ni juga ke Ilham? Rifki. Tukar. Ilham tukar orang tu apa ni? Tukar dengan Rifki. Tukar dengan Rifki. Sekarang ni Rifki nombor 2. Okey, Rifki. Rifki nak suruh ni buat macam ni juga ke Rifki? Betul. Macam tu. Alright. Okey, jom Rifki. A, apakah jenis zarah bagi air dan natrium klorida? Air molekul, natrium klorida ion. Okey, so macam mana Rifki boleh bagi tahu yang air itu ialah molekul, zarah dia? Sebab molekul air kan? Sebab apa? Okey, natrium klorida tu macam mana Rifki boleh tahu dia ion? Okey, tak apa. Next. Okey, soalan A2. Apakah keadaan fizik bagi zinc pada suhu bilik? Berpejal. Berpejal. Macam mana Vicky tahu zinc tu dalam keadaan berpejal? Sebab berada pada suhu bilik. Suhu bilik 30 darjah. Jadi berpejal. 30. Nak kali 34 dia sisa air dah. Kalau 34 dia sisa air dah? Haa. Macam mana Rifki tahu 34 tu dia dah jadi cecair? Umi khabar tadi. Umi khabar tadi? Umi khabar tadi? Okey. Rifki, Umi khabar tadi dan sahabat-sahabat yang lain pun, Umi khabar tadi negatif 34 itu untuk X sayang, negatif 34. Tu bila kita 30. Gau tu, negatif 34 ni berada di bawah takat beku, sejuk. Okey, tak apa, tak apa. Okey, jelas-jelas. Umi tahu kat mana nak terang nanti. Okey, teruskan Rifki. Yang ni? Rifki bulat dapat-dapat. Alright. Okey, yang ni? Kerana natrium klorida mempunyai unsur logam. Unsur logam. Okey, teruskan yang ni. Yang ni, ni. Tanya dulu. Nombor 4 ni. Air. Air. Oh, sama macam Nadira tadilah. Kan? Sama jawapan lah. Okay. Baiklah. So kita pergi pada penerangan Umi lah. Okay. So yang lain, ada apa nak tanya ke soalan nombor 2 ni? Orang lain nak tanya ke nombor 2? Ke nak suruh Umi sebut nama juga? Ada. Okay. 2A1. Siapa boleh explain ke Umi? Kenapa 2A1 tu, air tu ialah molekul? Sebab ia cecair. Sebab dia cecair. Alright. Kenapa natrium klorida? Okey, sebelum tu siapa boleh bagi tahu mi formula natrium klorida? Natrium klorida. Siapa boleh bagi tahu mi? NaCl. Okey, NaCl. Okey, kenapa NaCl ni? Jawapan dia jenis zarah dia ialah ion. Okey. Yang ni tadi sahabat kita bagi tahu sebab dia cecair. Yang ni sebab apa dia ion? Sebab satu logam, satu bukan logam. Itu jawapan dia. Siapa jawab tu? Batrisha. Batrisha. Terima kasih Batrisha. Bila Umi dah show, Umi dah slide show ni, Umi tak nampak dah apa yang berlaku kat sana. Okey. Dengar baik-baik. 4B1, 4B2 dengar baik-baik. Okey, jenis zarah kita ada berapa? Jenis zarah ada berapa? Tiga, okey, atom, ion, molekul. Okey, untuk atom ni dia satu jenis unsur saja. Contoh natrium. Okey, kalau kita besi, ferum. Kalau kita ambil paku besi tu, paku besi ni
Okey, dalam paku besi ni atom ferum saja ada. Atom ferum, atom ferum, atom ferum. Okey, yang ni kita panggil dia atom. Okey, untuk molekul dengan ion bukan sebab dia cecair. Bukan sebab dia gas. Okey, itu keadaan zarah sayang. Itu keadaan zarah. Okey, keadaan. Keadaan zarah ni walaupun di dalam keadaan molekul, dia boleh jadi pepecah, dia boleh jadi cecair, dia boleh jadi gas. Yang ni bergantung kepada pakat tadilah yang disebut tadi. Okey? Tapi yang ni, dia molekul sebab dia terdiri daripada unsur bukan logam dan bukan logam. Kalau ion, dia terdiri daripada unsur, natrium ni logam, klorin ni bukan logam. Kalau yang ni hidrogen ni bukan logam, oksigen pun bukan logam. Jadi bila bukan logam dengan bukan logam bergabung, dia akan membentuk molekul. Okey, yang ni natrium ni logam, klorin ni bukan logam. Jadi bila logam, unsur logam dan unsur bukan logam bergabung, dia akan membentuk ion. Faham tak? Alright. Apa boleh bagi Umi contoh lain selain daripada air untuk molekul? Contoh lain selain daripada air. Molekul. Hidrogen. Tak dengar saya. Bom dia. Ya? Oksigen. Oksigen. Okey, oksigen bukan logam dengan bukan logam tapi sama jenis macam dia. Betul. Lagi. Hidrogen. Hidrogen. Okey, lagi. Karbon dioksida. Pandai. Karbon dioksida. Lagi, satu lagi. Amonia. Kena biasa lah dengan bahan kimia ni. Sebab yang ni bukan logam, yang ni pun bukan logam. Nitrogen unsur bukan logam, hidrogen unsur bukan logam. Karbon unsur bukan logam, oksigen unsur bukan logam. Okey, jadi bila bukan logam dengan bukan logam dia akan bentuk molekul. Okey, ion sayang, ion. Bagi contoh selain daripada garam kat rumah kita, natrium klorida. Apa lagi contoh dia? Bagi contoh lagi. Apa? Ambil je satu, bukan logam dia bergabung dengan logam. Cepat. Tak ada dah, senyap dah semua. Natrium klorida. Magnesium klorida, pandai. Tasha. Magnesium klorida. Okey, apa formula molekul magnesium klorida? Magnesium klorida. MgCl. MgCl je. Betul tak MgCl? Mg berapa charge dia? MgCl2. Yang ni tu Cl minus 1. Jadi bila kita silam dapat MgCl2. Logam bukan logam. Okey, dia akan bentuk ion. Okey, last satu lagi. Kalsium karbonat. Pandai. Siapa yang bagi tu? Amira. Amira, okey Amira, okey kalsium karbonat. Ni logam, ni bukan logam. Sebab Amira ambil karbonat ni, dia polyatomic ion, bagus ya. Okey, yang ni logam, dua-dua ni bukan logam. Dia membentuk satu ion yang kita panggil karbonat, anion karbonat. Okey, boleh ikut ni? Untuk A1 boleh? Boleh. Okey, untuk A2, kenapa jawapan dia pembejal? Apa boleh explain kat Umi? Untuk A2, kenapa jawapan dia pembejal? Kenapa zinc dalam keadaan pembejal? Sebab zinc, dia tak lepas lagi, tak lepas takat lebur lagi. Tak lepas takat lebur lagi. Itulah jawapan dia. Tadi menajar kan? So Rifqi kena tengok, negatif 34 tadi yang Rifqi sebut tu, itu adalah untuk soalan unsur X. Sebab tahu pun unsur X apa. Setiap unsur dia mempunyai takat lebur, takat didih yang berbeza. Okey, lain-lain. Takat lebur, takat didih, lain-lain. Kita tak boleh letak dalam kepala, oh takat lebur mesti negatif 34. Tak. Okey. Tapi sekarang ni kita tahulah suhu bilik kita 30. Okey, Rifqi tengok dekat soalan, dia kata zinc.
Okey, dia kata kat situ takat lebur zinc ialah 420 darjah Celsius. Perasan tak dengar dalam soalan? Perasan tak maklumat ni? Kejap bang. Kejap bang. Okey, ni soalan ni ada dalam ni dia ada dalam soalan kita tadi 420. Okey. Jadi kita kena tahu bahawa takat lebur dia ialah 420. Jadi bila 420 buat macam ni buat tadi. Lebur kita tahu lebur. Lebur dia tukar daripada pepejal menjadi cecair. Okey. Jadi sini bila kosong darjah Celsius sebab macam ni buat tadi. Tapi yang ni 420 duduk kat atas ni. 420. Okey, pada masa ni barulah dia melebur. Dia bertukar daripada pepecah menjadi cecair. Ni pada suhu 420. Okey, jadi sekarang ni dia kata suhu bilik. Suhu bilik kita 30. So apakah keadaan dia? Maksudnya dia duduk kat bawah ni, daripada bawah ni sampai kat atas ni dalam keadaan pepecah. Naik lepas 420 darjah Celsius baru ditukar jadi cecair. Gas lambat lagi lah. Gas beribu-ribu lah. Sebab apa? Sebab dia logam. Takat didih dia tinggi lah. Okay. So ni explanation ni kita kena tengok dekat maklumat yang diberi. Okay, boleh Rifki? Nadira? Boleh. Nadira? Boleh. Rifki tadi boleh tak? Boleh. Okay, sebab unsur yang berbeza, takat lebur, takat didih dia berbeza. Okay, teruskan. Okay, untuk yang pepejal tadi, untuk soalan tiga tadi. Okay, so sahabat kita kata lukis rapat-rapat, betul. Okay, lukis rapat-rapat. Okay, syarat dia. Okay, apabila kita lukis rapat-rapat, ini syarat dia. Syarat dia wajib tiga barisan. Satu, dua, tiga secara menegak. Cara mendatar pun satu, dua, tiga. Okey, sekurang-kurangnya tiga. Jadi katakanlah dia bagi kita kotak tu besar. Okey, so anak-anak buat tiga pun tak apa dah. Paling sikit, minimum tiga lapisan. Okey, tak cukup tu tak apa. Tapi yang salah tu bila dia buat juga bulatan, okey dia buat juga bulatan sampai dekat akhir dia ni tiba-tiba tak muat. Dia pun buat gini. Betul salah ni? Salah. Salah. Kita mesti bulat. Kalau dah jadi gini keadaannya sambung dia. Biarlah tentu pun. Okey. Sebab tu dia kata minimum tiga. Minimum tiga. Tiga lapisan ni. Okey. So ini untuk lukis superjal susunan zarah dia minimum tiga lapisan. Okey. Soalan nombor empat. Okey, yang sahabat kita bagi tahu tadi bila tenaga paling rendah, okey, tenaga paling rendah sahabat kita bagi tahu air. Okey, kedua-dua jawapan ni adalah salah. Sebenarnya jawapan dia apa? Rendah pada sebilik. Apa jawapan sebenarnya? Zing. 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 Siapa yang jawab tu? Anwar. Anwar. Okey, kenapa Anwar pilih zing? Lah, sebab lama dah buat. Tak ingat. Okey. Orang lain, jawapan zing adalah betul. Kenapa jawapan dia zing? Banyak je ni. Okey, sekali lagi tengok kat sini, suhu bilik. Okey, sekali lagi tengok kat suhu bilik. Clue dia tenaga, okey. Apabila soalan sebut tenaga, okey, dia mesti refer pada tenaga kinetik. Okey, tenaga tu refer pada tenaga kinetik zarah. Okey, tenaga kinetik zarah ni ialah untuk zarah ni bergerak. Okey, untuk zarah ni bergerak. So, zarah dia ada dalam keadaan pepejal, cecair dan gas. Okey, tenaga kinetik zarah yang mana lagi tinggi? Di dalam keadaan pecah ke cecair gas kalau tinggi? Gas. So kalau dalam keadaan gas, tenaga kinetik dia tinggi. Jadi dalam keadaan pepejal lah tenaga kinetik dia paling rendah, betul tak?
Betul. Bila dia dalam keadaan gas, susunan zarah dia berjauhan, jadi dia mudah untuk bergerak. Jadi tenaga kinetik dia tinggi. Okey, tadi kita tengok susunan tadi. Jadi sekarang ni dia kata tenaga kinetik, tenaga paling rendah. So bila paling rendah, dia merujuk kepada perpejal. Ada suhu bilik. Jadi kita kena carilah antara bahan, antara air tadi, air, zinc dan natrium klorida yang mana adalah keadaan perpejal pada suhu bilik. Jadi cara dia kita tahu, air ni takat lebur dia ialah kosong. Buat sekali lagi. Kosong darjah Celsius ni dia tukar daripada perpejal jadi cecair. Jadi pada suhu bilik 30 dia dalam keadaan gas. Bila keadaan gas, takat dia punya tenaga kinetik dia agak tinggilah nak dibandingkan dengan perpejal. Automatically lah jawapan air tu salah. Okey, kalau kita tengok zinc dengan natrium klorida, okey, natrium zinc ni takat lebur dia 420. Natrium klorida lagi tinggi 801. Maksudnya kedua-dua ni pada suhu bilik dia wujud dalam keadaan perpejal. Jadi jawapan ni kalau anak-anak jawab zinc pun betul, jawab natrium klorida pun betul. Okey, sebab kedua-dua ni, kedua-dua bahan ni wujud dalam keadaan perpejal pada suhu bilik. Kalau jawab air, jawapannya salah kerana air wujud dalam keadaan cecair. Bila dia wujud dalam keadaan cecair, dia punya tenaga kinetik dia lebih tinggi daripada perpejal. Okey, boleh untuk soalan empat? Boleh tak untuk soalan empat ni? Boleh. Okey, teruskan. Okey, soalan nombor lima tadi pun Nadira dengan Rifki jawapan tu kurang tepat. Okey, siapa boleh bagi Umi jawapan yang tepat? Untuk soalan nombor lima. Soalan tanya, terangkan kenapa takat lebur natrium klorida adalah paling tinggi. Dan kalau kita tengok dalam soalan diberi kita 810 darjah Celsius. Okey, kenapa? Tadi dia bagi kita air kosong darjah Celsius, zinc 400 berapa soalan? 420 darjah Celsius dan natrium klorida 801 darjah Celsius. Okey, soalan tanya, kenapa takat lebur natrium klorida ni paling tinggi dan markah diberi kat kita adalah 2 markah. Okey, siapa boleh bagi tahu ni? Jawapan tadi semua kerana dia ada unsur logam. Okey, kerana dia ada unsur logam. Okey, kalau kita tengok sini zinc pun logam juga. Tapi kenapa kita pilih natrium klorida, kita tak pilih zinc? So kalau jawapan ni kerana dia ada unsur logam, jawapan itu adalah salah. Okey, jawapan tu salah. Siapa nak cuba jawapan ni? Siapa nak cuba kenapa takat lebur natrium klorida ni tinggi? Sebab daya tarikan elektrostatik tu kuat ke, makin banyak tenaga dia yang diperlukan. Pandai, pandai. Siapa yang jawab ni? Anwar. Lebih, baca banyak ayat tadi, lebih banyak tenaga apa? Lebih banyak tenaga yang diperlukan. Diperlukan untuk apa? Untuk memutuskan ikatan ganda tengah ada tiga. Okey, tak apa, Umi tulis dulu. Okey, Anwar bagus Anwar. Okey, bagus. Cuba ayah bagus. Okey, tengok sini. Okey, sekarang ni bila kita sebut sini, sekarang ni kalau kita tengok natrium klorida ni dia ada ikatan antara natrium dengan klorida tadi. Ikatan ni kita akan belajar dalam ikatan kimia nanti. Okey. Tapi bila kita ambil satu, contoh ni kalau kita ambil satu sudu natrium klorida, kita ambil satu sudu, okey, dalam ni ada banyak natrium klorida ni. Ada banyak natrium klorida. Jadi natrium klorida ni kalau Umi buat dia akan jadi natrium klorida. Sini ada ni natrium klorida. Okey, lepas tu dia ada pula sebelah dia natrium klorida. Dia ada banyak ah. Dia banyak lah ni kalau kita lagi. Natrium pula, klorida pula. Okey. So sekarang ni, yang ni charge positif, yang ni charge negatif, yang ni charge positif, ni charge negatif. Okey, daya tarikan antara. Kalau kita sebut ikatan, dia berlaku antara yang logam dengan yang berlogam tadi. Ni ikatan. Daya ni antara ni. Kalau Umi boleh tukar, sekejap Umi tukar.
Okey. Sekarang ni ni satu tadi. Okey. Ha ni satu lagi natrium klorida. Antara satu ni dengan satu lagi ni, yang ni dekat sini ni, dekat sini kita panggil daya. Ha yang ni kita panggil ikatan. Ha okey. Ha jadi sekarang di antara dua ni kita panggil ikatan. Yang ni kita panggil daya. Antara satu sebatian dengan sebatian lain ni dia ditarik oleh daya. Okey, betul. Bila kita sebut daya tarikan, mesti ada antara apa dengan apa. Mesti ada. Kita kena tanya kita, antara apa dengan apa daya tu? Okey, so yang Noah bagi tahu ni, daya tarikan elektrostatik ni nama dia. Okey, nama ni nak sebut tak apa, tak nak sebut tak apa. Nak sebut tak apa, tak nak sebut tak apa. Tapi kalau sebut, make sure nama tu betul. Jadi daya tarikan elektrostatik untuk ni betul. Yang kena sebut ialah daya tarikan antara ion-ion yang berlainan cas. Ha, sebab dia sekarang ni antara ion klorida dengan ion natrium. Antara ion klorida dengan ion natrium. Adanya daya tadi. Okey, ha, kalau sebut daya tarikan elektrostatik antara ion-ion yang berlainan cas yang kuat. Ha, yang ni kena ingat, kalau daya elektrostatik dia kuat. Ha, dia ada satu lagi daya, daya Van der Waals. Okey, ha, yang tu lemah. Okey, ini adalah untuk markah yang pertama. Ha, sebab dia bagi kita dua markah. Okey, markah yang kedua, poin yang kedua, lebih banyak tenaga. Okey, bila sebut tenaga saja salah. Tenaga apa yang kita kena sebut kat sini? Tenaga ni umum, tenaga kimia, tenaga elektrik. Tenaga kinetik. Tenaga kinetik, ya, tenaga kinetik di, yang kita perlukan. Tenaga haba. Tenaga haba, sebab apa? Sebab kita nak ubah ni, nak ubah daripada cecair, daripada pepejal jadi cecair jadi gas ni, dia kena serap haba. Dia kena serap haba. Jadi tenaga ni tenaga haba. Perkataan tenaga ni, tak nak tulis pun tak apa, tulis pun tak apa. Haba wajib. Ha, sama macam ni. Elektrostatik ni tak nak tulis pun tak apa. Kalau tulis kena betul. Yang penting daya tu antara apa dengan apa. Okay. Lebih banyak tenaga haba yang diperlukan untuk betul ke nak putuskan ikatan? Adakah kita nak putuskan ikatan ni? Ke kita nak suruh dia jauh antara satu dengan satu sebatian dengan sebatian lain? Ha, jawapan yang tepat ialah untuk mengatasi daya. Ha, kita bukan nak putuskan ikatan ni. Kita bukan nak putuskan ikatan ni. Kita nak suruh natrium klorida yang ni duduk jauh daripada natrium klorida yang ni. Ha, kita bukan nak suruh dia pisah yang ni. Kita nak suruh dia berjauhan. Sebab apa? Sebab tadi awak dalam keadaan pejal, sekarang nak suruh dia jauh sikit. Nak suruh awak jadi cecair. Ha, so kita nak mengatasi daya. Bukan nak putuskan ikatan. Faham tak ni? Boleh tak? Lebih banyak tenaga diperlukan untuk mengatasi daya ini. Okey, itu jawapan dia. Okey, boleh? Ikut ya? Okey, so kita teruskan lagi untuk soalan seterusnya. Soalan terakhir nombor 3. Okey, soalan terakhir. Okey, 4-1. Siapa dia soalan nombor 3? Yasmin. Okey, Yasmin. Yasmin nak buat show ni, Yasmin? Saya present Umi. Okay, Umi stop present. Okay. Teruskan Yasmin. Sampai 49, tolak Umi dengan Cikgu Nurin 47 orang. Yasmin terleh. Ok,
Okey, tak apa. Sementara Yasmin nak masuk balik apa semua, kita tengok 4B2 dulu. Siapa 4B2? Untuk yang ni tadi. Rizky dah ambil nombor 2. So Ilham buat dulu sementara Yasmin nak masuk balik. Sekejap. Ilham nak suruh Mi present ke Ilham boleh present? Present kat phone boleh eh? Ilham? Umi present lah. Umi tak dengar Ilham? Suara tak dengar? Umi present. Okay, Yasmin tak masuk lagi kan? Yasmin terleft tadi. Okay Ilham, kita teruskan dulu sementara tunggu Yasmin masuk. Okay Ilham teruskan dulu. Okay, nombor 3 Ilham. Baca soalan kau. Okay, tak payah. Nombor 3 A, 1 Roman. Ilham kuat sikit Ilham, Umi tak apa dengar. Apakah yang dimasukkan dengan isotop atom-atom okay. Bagi unsur yang sama dengan mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berbeza? Okey, teruskan Ilham. Faktor nombor 2, nyatakan satu kegunaan isotop karbon 14 sebagai sampel arkeologi, geologi dan hidrogeologi. Apa dia? Sebagai sampel arkeologi, geologi dan hidrologi. Sebagai? Sampel arkeologi. Sampel? Geologi. Sampel arkeologi. Sampel arkeologi dan? Geologi dan hidrologi. Okey, teruskan. Lukiskan struktur atom bagi atom karbon 14. Petal. 2, 4. Petala pertama 2, petala kedua 4. Okey, ada nukleus tak? Ada. Okey, teruskan. Pak Roman nyatakan nama bagi zarah atom yang bercas positif dalam nukleus sesuatu atom. Proton. Alright, teruskan. Yang B1. Tuliskan susunan elektron bagi atom P 21. Okey. Tuliskan simbol bagi atom R dalam bentuk Okey, dalam bentuk ni. Dalam bentuk tu. R atas 32 bawah 16. Bawah atas 32 bawah 16. Okey, betul. Kedua. Atom manakah mempunyai sifat kimia yang sama? Q je. Sifat kimia yang sama maksudnya mestilah berdua. Q dan. Itu saja. Dua Q ke? Okey, teruskan. Nyatakan satu sebab bagi jawapan anda di B2. Merupakan isotop atom R kerana mempunyai bilangan proton yang sama dengan dan bilangan neutron yang berbeza. Okey, teruskan. Yang terakhir, atom-atom manakah merupakan isotop atom Q dengan R. Okey, terima kasih Rizky, Ilham. Kita tengok, Yasmin boleh masuk lagi, Yasmin? Boleh. Okey, Yasmin present ya? Sekejap. Relax Yasmin, tak apa, ambil masa, Mi faham. Okey, present, share screen. Yasmin tak present lagi tu. Tadi dah present dah. Yasmin kena pilih. Lepas Yasmin tekan share screen tadi, pilih dokumen apa yang nak share tu. Kalau Yasmin punya jawapan dalam Word, tekan Word tadi. Buka siap-siap orang Word tu. Yasmin, boleh cuba sekali lagi?
Yasmin, boleh cuba sekali lagi? Yasmin? Ah, dah tak dengar suara kita lah Yasmin lah. Okey, tak apa. Sementara tunggu Yasmin mencari masalah dia tu. Kali pertama nak share screen tu. Okey, untuk kali ni kita ada 48, maksudnya tolak Umi berdua. Yasmin keluar pula dah. Yasmin terleft group. Kita ada 48 orang. Okey, so Nelly tolong Umi tengok 4 Umi 2 siapa tak ada. Fatimah ada. Fatimah ke? Untuk check 4B1. 4B1 siapa tengok kehadiran tu? 4B1. Yasmin dah biasa tengok tau. Okay, Nelly boleh Nelly tengok 4B2? Sambil-sambil tunggu Yasmin. Boleh. Okay. Yasmin okay Yasmin? Ada. Aku ada Umi. Okey, tak apa. Tak apa, sementara Yasmin tu. Umi nak tengok 4MB1. Fatimah ada ke nama 4MB1? Pindah dah Umi. Oh, pindah dah. Siapa yang bisa tolong Umi tu? Janah ke? Janah kot yang bisa tolong Umi. Okey, Yasmin. Okey, dah. Okey. Ambil dokumen apa yang Yasmin nak share tu? Ya. Okey. Nampak Umi? Okey, nampak. Besarkan sikit kat bawah tu. Yasmin buka, besarkan sikit dia punya okey, panggil. Okey. Sekejap. 3. Okey, boleh nampak dah. Bagus. Boleh start ke Umi? Boleh. 3, 1. Apakah yang dimaksudkan dengan isotop? Atom-atom bagi unsur yang sama dengan mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan nukleon yang berbeza. Okey, Umi interrupt terus lah Yasmin lah sebab Yasmin dah show kat sini, Umi tengok selalu, okey. Jawapan Ilham tadi pun betul. Kat sini, bila kita soalan tanya maksud, kita mesti ada subjek, mesti ada predikat. Jadi, isotop ialah atom. Kalau nak jawab tadi, atom-atom bagi unsur yang sama, tak apalah, itu memang perfect, jawapan perfect. Tapi paling common pun dia kena ada perkataan atom. Okey, atom. Lepas tu yang mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan nukleon yang berbeza. Okey. So kat mana silap kita kat sini? Proton ada bilangan, neutron, nukleon ada bilangan ke? Ada. Nukleon ada bilangan ke? Bilangan apa yang berbeza sebenarnya? Bilangan proton sama tetapi bilangan? Neutron. Betul-betul. Sayang. Okay, nak sebut nukleon boleh, tapi kalau nukleon kita kena sebut apa? Nombor. Okay, jadi dia akan jadi yang punya nombor proton yang sama tetapi nombor nukleon yang berbeza. Kalau nak guna bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutron yang berbeza, baru betul. Jadi macam jawapan ni tadi, bila salah dekat bilangan nukleon tu, jawapan tu adalah salah. Okey, apa Yasmin? Baik-baik. Teruskan. 3A2, nyatakan satu kegunaan isotop karbon 14. Menganggar umur bahan artifak atau fosil. Okey, ini jawapan yang betul Ilham. Okey, senang nak ingat. Karbon 14 fungsi dia adalah menganggar usia artifak. Okey, menganggar usia ataupun umur bagi barang-barang artifak ataupun fosil. Okey, next teruskan. Yang ketiga, lukiskan struktur atom bagi atom karbon 14. Nombor proton. Betul ni. Petala pertama ada? Ada dua. Ada dua. Petala kedua ada? Ada empat. Okey, kenapa Yasmin buat lagi satu petala tu yang terakhir tu? Sesaja. Tak boleh. Saja-saja tak boleh. Bila kita buat, dia dah bermaksud dia ada tiga petala. Sedangkan untuk unsur karbon ni cuma ada dua petala. Okey, tu kesalahan yang pertama. Kesalahan yang kedua. Dia ada nukleus tak tu?
Ada nukleus tapi tak ada neutron. Ha, tak boleh. Kita kena nukleus macam mimbak tadi. Macam mimbak tadi kan, mimbak tadi unsur Q ni buat bulatan. Jadi yang ni pun kena buat juga nukleus dia. Okey, tak apa, nanti mi tunjukkan jawapan betul nanti. Okey, teruskan Yasmin. Yang keempat, nyatakan nama bagi zarah subatom yang bercas positif dalam nukleus sesuatu atom, proton. Okey, betul. Teruskan. B1, tuliskan susunan elektron bagi atom P. 2.1. Okey. Yang tuliskan simbol bagi atom R dalam bentuk 32. 32 atas, 16 bawah. Alright, betul. Teruskan. Dua atom manakah yang mempunyai sifat kimia yang sama? Q. Okey. Lagi teruskan. Nyatakan satu sebab bagi jawapan anda di B2 kerana mempunyai nombor proton yang sama. Okey. Dan jawapan terakhir. Atom-atom manakah merupakan isotop Q dan R? Okey. Okey, terima kasih Yasmin. Jangan stop present lagi. Okey. Umi nak tengok jawapan Yasmin ni. Okay. Untuk soalan nombor Yasmin dan Ilham tadi betul lah ke? Cuma pergi dekat soalan ni. Atom manakah yang punya sifat kimia yang sama? Okey, sebenarnya dia nak tanya tu dia ada dua atom. Okey. Sebenarnya atom Q ni dia punya sifat kimia yang sama dengan atom mana? R. Dengan atom R. So jawapan dekat situ Q dan R. Okey, lepas tu soalan tanya, kenapa atom Q dengan R ni mempunyai sifat kimia yang sama? Umi dah terang dekat soalan nombor satu tadi. Oh, kerana mempunyai bilangan elektrovalens yang sama. Ya, yeah, sebab atom Q dengan R dia punya bilangan nombor proton dia sama, 16. Jadi bila bilangan proton dia sama, bilangan elektron dia sama. Bila bilangan elektron dia sama, susunan elektron dia sama. Jadi jawapan dia, kalau dikata sifat kimia saja, mesti merujuk kepada mempunyai bilangan elektron valen yang sama. Okay. Alright. Dan soalan terakhir ni betul. Okay Yasmin, terima kasih. Okay, good improvement, bagus lah. Lepas ni kawan-kawan lain pun boleh share macam ni lah. Okay, tak apa, kita baiki dari semasa ke masa. Okay, Umi akan tunjuk yang last kali. Umi akan share, nak tunjuk sikit. Okay. Okey, untuk yang ni bila kita nak lukis, okay, tadi boleh nampak ah? Boleh nampak? Boleh. Anak-anak boleh nampak tak? Boleh. Okey. So kalau kita lukis tadi, okey, macam tadi kalau dia kata lukis struktur atom, kita pun buat C. Okey, kita pun buat nukleus, wajib ada nukleus. Okey, petala pertama ada 2 elektron, petala kedua ada 4 elektron. Okey, yang ni lukis, Allah tu terpadam pula. Buat balik. Okey, dia mesti ada nukleus, petala pertama ada 2 elektron, petala kedua ada 4 elektron. Okey, jangan sengaja-sengaja pergi buat lagi bulatan, ha? Salah. Okey, kalau yang ni lukis susunan elektron. Bila dia nak struktur atom, so atom kita ada 3 zarah, elektron, proton dan neutron. Kita baru bagi tahu dia kedudukan elektron. So apa yang kita buat? Tarik dekat nukleus keluar, bagi tahu. Kat sini ada 6 proton, ada 8 neutron. Ha, tu beza dia. Tu beza dia. Sebab tu bila kita kena lukis struktur atom, dia bagi kita 2 markah. Kalau lukis susunan elektron, kita hanya dapat 1 markah. Ha, dapat tak? Kalau kena lukis susunan elektron, buat nukleus, mesti ada. Petala pertama ada berapa elektron, petala kedua ada berapa elektron. Tapi kalau nak struktur atom, mesti sebut ada proton dan neutron. Sama ada anak-anak nak tarik macam ni, bagi tahu bilangan proton dan neutron yang betul, ataupun buat nukleus, tulis 6 proton, 8 neutron, okay, baru pergi pada petala yang pertama. Okay, yang ni pun betul. Baru pergi pada petala yang kedua. Boleh juga. Okay. Ha, cara ni pun betul. Cara ni pun betul.
Itu beza antara lukis susunan elektron dengan lukis struktur atom. Alright. So, Umi rasa itu sahaja. Okay, untuk soalan nombor tiga, ada soalan lagi ke? Ada. Dah, dah. Okay, boleh. Okay, so Nelly, siapa tak datang Nelly? 4MB2? Semua ada. Ha, siapa? Semua ada. Semua hadir. Okay, Alhamdulillah 4MB2 semua hadir. 4MB1. Sekarang ni kita ada 49. Tolak Umi dengan Cikgu Nurin 47. 47 tolak 53. So, 6 orang. Yasmin boleh detect tak? Siapa 4MB1? Boleh tolong Umi tak? Boleh, boleh. Boleh, okay. So, Yasmin nanti PM Umi ya, Yasmin. 6 orang tu. Okay. Okay, terima kasih Yasmin. So, tu saja untuk hari ni. Ada apa nak tanya lagi ke? Boleh ikut yang untuk hari ni? Okay, so kalau tak ada apa-apa, okay, so tengok balik soalan. Kalau ada yang kena buat betulan, buat betulan. So hari Selasa nanti kita akan pecah pada dua grup. Cikgu Fidas akan bagi link untuk 4B1, Umi akan bagi link untuk 4B2. So 4B2 kita akan sambung tajuk jadual berkala kita. 4B1 baru nak start belajar tajuk jadual berkala. So itu saja daripada Umi. Soalan struktur formula dan persamaan kimia tu buat dulu, kita akan bincang Ahad depan. So Ahad depan akan ada orang lain pula yang akan present jawapan masing-masing macam yang kita buat hari ni. Okay? Umi. Ya. Yeah. Nak tanya kan. Tak dengar Noah. Kalau molekul, kalau ada jen-jen kat belakang tu semua molekul lah ke? Jen-jen? Ada apa? Macam contoh hidrogen tau. Lepas tu ada jen-jen kat belakang tu semua molekul lah ke? Hidrogen, oksigen gitu? Ah, semua molekul lah ke? Bukan. Kebetulan lah tu Anwar, tapi tak boleh nak kata jen-jen tu semuanya molekul. Anwar paling senang nak ingat ialah kalau atom dia hanya terdiri daripada satu jenis unsur saja, unsur dia saja, ferrum, carbon, natrium. Kalau dia molekul, dia mesti terdiri daripada logam dengan bukan logam yang bergabung. Jadi kita kena kenal logam dengan bukan logam. Kalau ion, bukan. Sorry. Kalau molekul, bukan logam dengan bukan logam bergabung. Kalau ion, logam dengan bukan logam. Itu cara yang betul Anwar. Kalau macam oksigen, hidrogen tu kebetulan. Sedangkan karbon dioksida, dia molekul juga. Air, dia molekul juga. Tak ada pun jen-jen belakang dia. Okay. Jadi cara tu kurang tepat lah. Tak kena untuk semua. Yang kena ialah tengok dia logam ke bukan logam. Kalau dua-dua bukan logam, dia jadi molekul. Kalau satu logam, satu bukan logam, dia akan jadi ion. Boleh Anwar? Boleh, boleh. Alright. Ada lagi soalan lain? Okay. So minggu depan Umi akan print nama. Ambil nama tu tak kat depan. Baru boleh sebut semua orang. Okay. So itu sahaja daripada Umi hari ni. Terima kasih. Nanti Yasmin share kat Umi ya. Orang yang tak ada tu. Terima kasih Cikgu Nurin. Okay, jom. Cikgu Nurin nak cakap apa ke? Tak ada kot Kak Syima. Alright. So insyaAllah kita jumpa hari Selasa ni. Okay Ahmad, jom tutup kelas. Okay jom. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusril ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw